Fun time with me. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. A. Ayam. B. Bebek. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kucing. L. Lumba-lumba. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orang utan. P. Panda. Q. Queen bee. R. Rusa. S. Singa. T. Tupai. U. Ular. V. Virus. W. Walet. X. Santus. Y. Yuyu. Z. Zebra. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Sampai jumpa lagi.